Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kita sambung uh, tentang tajuk uh, sortu respirasi dengan sortu respirasi manusia. Dan saya rasa uh, untuk bahagian ini lebih mudah kerana awak telah pun belajar pada masa form 3 dulu. Okey, jadi saya kadar uh, sekali lalu saya just uh, ulang okey jadi sebagaimana yang kita semua tahu struktur respirasi untuk manusia adalah di Alvarez, uh, di alveolus jadi alveolus ini mempunyai empat ciri yang efisien untuk pertukaran gas seperti mana untuk haiwan-haiwan sebelum ni iaitu yang pertama dia mempunyai jumlah luas permukaan yang besar uh, banding dengan isi padu dia okey untuk pertukaran gas di mana alveolus ini uh, adalah terdiri daripada pundi-pundi uh, udara yang kecil dan banyak dan ia menyediakan luas permukaan yang besar. Dinding alveolus sentiasa lembap. Okey, jadi gas oksigen dan karbon dioksida mudah melarut dan seterusnya meresap masuk melalui dinding alveolus ke dalam kapilari darah. Okey, alveolus uh, di, uh, alveolus dilingkari oleh jaringan kapilari darah yang banyak jadi cepatlah persapan gas itu ya ke dalam sel darah dan thinness adalah nipis atau dalam arti kata lain kita boleh juga katakan nipis itu adalah setebal satu sel sahaja ya okey jadi ah ini sebagaimana kita tahu untuk manusia dan untuk mekanisme pernafasannya pun kita dah belajar masa form 3 cuma di sini perbezaan form 3 dengan form a form four sorry Kung adalah di masa form 3 kita menyebut tentang otak intercostal. Uh, tetapi kita tak sebut yang bahawa yang otak intercostal tu sebenarnya ada otak intercostal dalam dan juga otak intercostal luar. Okay. Uh, semasa du, uh, form 3 dulu bila kita kata mekanisme tarikan nafas atau hembusan nafas kita hanya sebut otot intercostal ya tapi untuk form 4 for biologi ini kita kena lebih terperinci di mana okay, otot intercostal ni sebenarnya ada luar dan ada yang dalam ya jadi untuk tarikan nafas perbezaannya di situ sajalah ya eh? okey di sini untuk tarikan nafas otot intercostal luar mengecut manakala otot intercostal dalam mengendur Yeah. Uh, kalau masa form 3 dulu kita cuma sebut saja otot intercostal uh, mengecut untuk tarikan nafas yeah. Tapi kali ini kita kena sebut otot intercostal luar mengecut Manakala otot intercostal dalam mengendur okay. Jadi, uh, sebagaimana yang kita ketahui uh, Untuk memastikan udara masuk ke dalam peparu Peparu perlu menyediakan ruang isi padu yang besar Uh, supaya kita dapat menurunkan tekanan di dalam paru-paru. Jadi apa yang berlaku adalah uh, dengan berlakunya pengecutan otot intercostal luar ini dan pengenduran otot intercostal dalam akan menyebabkan sangkar rusuk itu dibawa naik ke atas. Tulang rusuk ini akan naik ke atas dan ke ha. Dapan. Yeah. Pada masa yang sama kita tahu di bawah ini ada diafragma. Diafragma ini akan mengecut dan bila mengecut dia akan turun ke bawah dan menjadi lepi demen datar. Jadi bila diafragma ni dah turun uh, tulang rusuk ni naik Tentu saja isi padu di dalam rongga toreks ini bertambah okay. Kedua-dua pergerakan ini menyebabkan isi padu rongga toreks bertambah Dan bila isi padu rongga toreks bertambah Tentunya tekanan dia akan berkurang Dan tekanan atmosfera di luar yang lebih tinggi Akan menyebabkan udara itu uh, uh, Didesak masuk eh. Udara dari luar akan masuk Aa, kerana perbezaan tekanan itu maka pada masa itu udara masuk dan kita katakan kita sedang menarik nafas jadi ini adalah mekanisme tarikan nafas ya Okay, bertentangan dengan tarikan nafas adalah hembusan nafas. Semua tindakannya adalah bertentangan dengan yang aa, tarikan nafas tadi. Okay, di mana otot intercostal luar pula mengendur dan otot intercostal dalam mengecut. Okey. Dan tindakan otot ini akan menyebabkan sangkar rusuk ini bergerak ke dalam dan ke bawah. Jadi bila dia tindak ke dalam dan ke bawah, dia mengurangkan isi padu. Dibantu pula oleh tindakan diafragma ini. Diafragma ini akan mengendur. Bila dia mengendur, dia akan melengkung ke atas dan membentuk kubah. Yeah. Jadi bila ini melengkung ke atas, Uh, Sangkar rusuk pula turun ke bawah dan ke dalam, maka isi padu di dalam rongga toraks ini menjadi lebih kecil, makin lebih sempit. Maka bila ruangan menjadi lebih sempit, rongga toraks menjadi lebih kecil, maka isi padunya berkurang, maka tekanannya akan meningkat. Jadi tekanan rongga toraks akan bertambah, maka udara di dalam ini akan dipaksa keluar uh, melalui uh, lubang hidung lah, uh, dia akan lalulah lah uh, uh, apa? bahagian-bahagian uh, yang terlibat dengan uh, salur pernafasan ini dan menyebabkan udara tu dihembus ke luar, jadi kita sebut kita sebagai uh, hembusan nafas, ini sebenarnya ulangan saja. yang membezakan form 4 bio ni dan form 3 dulu, cuma uh, untuk form 4 ni, dia ada sebut tentang otot intercostal dalam dan luar Ya? Ha, di mana yang untuk tarikan nafas, otot interkostal luar mengecut, otot interkostal dalam mengendur. Manakala untuk hembusan nafas, otot interkostal uh, uh, dalam pula mengecut, otot interkostal luar pula yang mengendur. Ya? Okay. Jadi itu adalah mekanisme penafasan dalam manusia.